Semua hari ini saya akan tolong mak saya masak spaghetti dengan yakin sos spaghetti cendawan. Tunjuk mama. Okey. Ya. Bahan-bahannya adalah ayam kisar. Ayam kisar. Cendawan. Bukan cendawan, bawang merah. Potong dadu. Bawang putih, spaghetti dengan cheese. Cheese, jangan lupa ni oregano. Kalau buat pasta kena ada oregano. Jom mari kita masak. Buat. Then first of all kita kena rebus spaghetti ni. Rebus sampai dia lembut lah. Okay. Bila dah lembik nanti, kita akan toskan dan kita akan proceed pada buat sos spaghetti. Okey, mula-mula kita letak minyak zaitun, dah. Olive oil lagi sikit. Okey, nak masak pasta kena pakai olive oil. Dan kita letak whatever basil tadi, basil ke lagi? Okey. Dia letak basil dengan oregano bagi dia color pula, bau dia sedap, bau-bau Itali lah, Italianos. Then taruh bawang putih, habiskan yang ada dalam. Dah. Okey, kacau rata. Then taruh bawang merah. Okey, kacau. Kacau bawang merah sampai dia layu atau dia macam nampak caramel. Sorry, you boleh letak bawang Holland. Actually sedap bawang Holland, tapi bawang Holland saya dah habis, saya letak bawang merah saja. Bawang. Then kita masukkan ayam. Okey, kacau. Nak sangat tolong kan? Masuk isi ayam. Ini kita masak. Atau over daripada ayam sekejap. Siapa yang tak nak ayam kisar, sebenarnya sedap makan dengan daging kisar. Sebab daging tak ada, kita buat dengan ayam kisar. Lepas tu, sebenarnya spaghetti ni kena makan dengan mushroom. Tomato yang cute-cute tu potong. Kadang dengan carrot, tapi sebab anak I ni, dia tak makan semua tu. So kita buat plain saja. Untuk raya pula yang makan. Awak mama buat ni semua untuk awak tau. So kita masukkan yakin apa? Sos spaghetti yakin. Okey, masukkan. Kita main letak semua je. Betul. Wow. Tengah orang nak senang tuang saja, tak payah tumis-tumis, tapi biasa cara Melayu nak kena tumis. Ni kalau saya buat, saya letak cili kisar terus, barulah sedap. Tapi sebab budak ni makan, kita kena buatlah ikut tekak dia. Okey. Oh, sikit. Kacau bagi rata sampai mendidih dan kita tambah air. Tambah air tu ikut yang ni je. Grafik info lagi cantik daripada grafik yang ni. Letak je dalam apa? Ni. Air dalam benarlah ni. Air tuang ikut, jangan terlampau cair, jangan icing. Terlampau pekat. Kacau. Letak icing. Macam budak ni. Okay, macam tu dah. Tak sikit je sebab kita nak letak cheese sekejap lagi kan. Okay. Dan ni saya suka nak tambahkan basil dengan oregano. Brazil. Cuba ni daripada negara mana ni? Italiano. You kat Itali ke? Kan lagi satu tu ni kau. Jangan kacau. Cheese nak hidup tak boleh. Bau sedap. Bau apa? Cepetik. Tak sabar nak makan. Yes. Okey. Kita tunggu dah siap sekarang. Kita takat gambar. Okay. So, bila dah ni kira is done.
kan? Yes. Spaghetti ayam masak. Yes.